hijrah ini adalah satu peristiwa besar yang Allah perintahkan pada Rasulullah SAW ya, untuk beliau sendiri lakukan dan itu dilakukan oleh umatnya. Ya. Niat daripada Rasulullah SAW untuk berhijrah nih ke Madinah itu sebenarnya dah lama dah, sejak Muharram lagi dah ada niat hijrah ke Madinah. Ya. Kalau hijrah ke Madinah memang dah buat kan para sahabat. Ya. Sebelum hijrah ke Madinah, sahabat hijrah ke mana? Habsyah ya. Ya. Dengan Rasulullah SAW juga pernah pergi ke Taif untuk menyampaikan Islam. Ya. Jadi hijrah ini beliau lakukan bila beliau nampak yang di Mekah ni dah macam tertutup pintu untuk dakwah. Okay. Ada seorang tokoh kafir Quraisy, Abdullah bin Abi Mu'ayyid, ya. Nama dia Abdullah, ya, tapi dia paling jahat, antara yang paling jahat. Abdullah bin Abi Mu'ayyid, ya. Dia antara orang yang pernah mencekik Rasulullah SAW, ya. Dan dia pernah meletakkan isi perut unta masa Rasulullah SAW bersujud. Ya, sampai Rasulullah tak larang nak bangun. Ya. Kemudian ada orang nampak, dia bagi tahu Fatimah. Ya, Fatimah kemudian mengangkat isi perut unta itu sampai menangis. Ya. Jadi bila pintu dakwah di Mekah dah ditutup, ya, dah susah nak berdakwah di Mekah, maka Rasulullah memikirkan untuk hijrah. Ya. Antara yang menjadi tujuan hijrah itu sebagaimana yang disebutkan ciri-ciri oleh Allah Subhanahu Wa Taala adalah Madinah. Ya. Sampai orang Yahudi pun sebenarnya dah tahu dah yang Nabi terakhir itu akan muncul, yang akan menjadi besar, akan berjaya di satu kawasan yang ciri-cirinya bersesuaian dengan Madinah. Jadi sebelum Nabi SAW hijrah, orang Yahudi dah ada di Madinah. Ya, sebab mereka mencari Nabi terakhir. Mereka jumpa dalam kitab mereka. Ya, sampai bila mereka bertengkar dengan orang Arab, mereka kata, tengok nanti, bila Nabi terakhir dah muncul, kami akan perangi engkau semua bersama Nabi terakhir itu. Rupa-rupanya Nabi terakhir itu datang dari bangsa Arab. Itulah yang mereka tak nak terima tu. Ya. Ya. Okey. Kemudian Nabi SAW bila meninggalkan rumahnya, berhijrah ke Madinah. Ya. Jadi pada 27 Safar, ya, beliau meninggalkan rumah bersama Abu Bakar. Ya. Dia pergi dari rumahnya menjumpai Abu Bakar di rumahnya. Ya, ini terjadi pada tahun 14 daripada kenabian. Dah masuk tahun ke-14 dah, tapi 13 tahun kan di Madinah, di Mekah. Ya, 13 tahun lebih dah masuk tahun ke-14. Muharram, Safar, baru 2 bulan dah masuk tahun 14. Ya, Abu Bakar sebenarnya dah nak berhijrah sebelum tu. Tapi Nabi kata tunggu dulu. Ya. Barangkali ada perintah kita berhijrah bersama-sama. Ya, sehingga Abu Bakar pun menunggu. Dan pada 27 Safar itulah beliau menemani Rasulullah SAW untuk berhijrah. Kemudian bila ya mendengar Rasulullah SAW nak berhijrah, kaum musyrikin apa yang mereka buat? Mereka berusaha untuk menghalang Nabi SAW dan sahabat. Ya, sebelum ni para sahabat dah sedikit demi sedikit pergi berhijrah. Ya, banyak yang mereka dah halang dah. Ya, sekarang pula Nabi SAW nak berhijrah. Ya. Memandangkan yang hijrah ini adalah satu peristiwa yang sangat penting. Ya. Bila Nabi tak berjaya dalam hijrah ini, maknanya Islam dah habis dah. Kita tak dapat Islam. Ya. Bila Nabi terbunuh masa itu, Abu Bakar terbunuh, ya, tak boleh berhijrah, tak boleh mengamalkan Islam, Islam tak akan sampai pada kita. Jadi ini memandangkan yang sangat penting hijrah. Ya. Memandangkan hijrah ini amat penting sampai pun iblis turun terus dan menghalang Nabi SAW. Dia menjelma jadi seorang syekh. Ya. Dalam sirah itu
kita boleh tengok kitab Al-Huruf Maktum, disebutkan Syekhun Najd. Ya. Iblis menjelma jadi seorang syekh. Jadi dia datang menjumpai orang-orang Quraisy, pembesar-pembesar Quraisy. Pembesar Quraisy ini mereka ada satu nadwah, ya, satu macam parlemen lah ya. Darun Nadwah. Bila mendengar Nabi-Nabi jangan mereka berkumpul. Macam mana nak halang Nabi ini? Ya, bila mereka dah kumpul, datanglah Syekh Najd ini. Dia ketuk pintu, ya. Dan orang tu tanya siapa dia. Dia kata saya seorang Syekh daripada Najd, ya. Ya, kawasan Arab juga. Saya cuma nak dengar aja apa yang mesyuarat yang akan kamu buat. Barangkali ada pandangan-pandangan saya yang boleh digunakan. Akhirnya dia diizinkan masuk. Iblis ni. Bayangkan iblis, raja daripada syaitan, ya. Dia datang khas untuk menghalang hijrah, ya. Kemudian mereka yang bermusyawarah itu ada beberapa cadangan, ya. Antara cadangannya adalah biarlah Muhammad pergi, ya. Suka hati dia lah pergi ke mana, asal jangan duduk di Mekah. Kita dah tak pening lagi sebab dia dah tak ada dah. Kemudian saya Najd dia kata, tak, ini bukan pandangan yang betul. Dia kata, kamu semua ingat macam mana dia boleh menyihir orang dengan perkataannya, ya? Perkataannya amat mempengaruhi orang lain. Bila orang dengar, orang akan ikut dia. Mana tahu nanti bila dia pergi, dapat pengikut dia balik semula ke Makkah dan kuasa ikut, ya? Itu iblis dia bagi pandangan, ya, Syekh Najd ini, ya. Jadi pandangan ini tak diterima, ya. Kemudian ada pandangan lain, ya. Pandangan lain adalah kita kurung dia, Muhammad kita kurung, ya. Dia tak boleh keluar sampai dia mati. Dan iblis kata tak, itu bukan pandangan yang bijak. Dan sebab apa? Sebab pengikut dia boleh rebut dia, boleh selamatkan dia, ya, boleh melawan kamu semua. So pandangan tak diterima. Kemudian Abu Jahal berdiri, dia kata saya ada pandangan, ya. Pandangan saya adalah apa kata kalau kita ambil dari semua puak yang ada di Makkah ni, ya, pemuda-pemuda dari semua kabilah untuk membunuh Muhammad. Kenapa ambil dari semua kabilah? Sebab Nabi Muhammad ni dari Bani Hashim, kan? Dia kabilah yang besar juga. Kalau Nabi Muhammad dibunuh, Bani Hashim boleh menuntut balas, ya. So tak ada yang berani kabilah membunuh Nabi Muhammad. Tapi bila ambil semua wakil dari kabilah-kabilah itu, Bani Hashim tak boleh melawan sebab dia kena berhadapan dengan seluruh kabilah. Nah, di sini Syekh Najd itu rasa gembira. Dia kata, ini dia. Ini yang paling bijak. Pandangan Abu Jahal, ya. Jadi rupanya Abu Jahal yang bodoh ni bijak juga. Nama Abu Jahal bijak juga, ya. Jadi kejahilan dia tu, ya, disebabkan dia kebijakan dia tu, kecerdikan dia tadi dia gunakan untuk kebenaran, untuk membela yang hak. Itu yang dia disebut bodoh, ya. Dia pun pernah juga terkadang dia mengintip Nabi, kan. Bila Nabi kiamat lahir, Nabi baca ayat Quran, dia mengintip, dia dengar dia, kan. Bila subuh jumpa dengan kawan dia yang lain, dia kata, demi Allah, itu bukan perkataan Muhammad, mesti itu wahyu. Dia dah tahu dah apa yang Nabi sampaikan, ya, itu wahyu. Tapi dia tak nak beriman. Nah, itulah jahilnya dia, ya, padahal dia bijak. Okay. Jadi bila disetujui pandangan ini, maka beberapa pemuda dari berbagai kabilah itu mengaku rumah Nabi Muhammad SAW, ya. Tapi apa yang berlaku kita dah tahu lah ceritanya. Ali kemudian tidur di situ, ya. Malam-malam bila mereka mengepung rumah Nabi, Nabi keluar dan Nabi siramkan pasir di muka mereka dan mereka tak nampak Nabi, ya. Nabi kemudian ke rumah Abu Bakar, ya. Dari rumah Abu Bakar Nabi kemudian bermalam bersama-sama di Gua Sur 3 malam, ya. Tuan Haji Dr. Abdul Rahman, ya.
pergi ke Gaza. Tak sempat ya. Jadi Nabi bermalam di sana 3 malam. Ya. Lepas itu bagaimana nak dapatkan makanan? Abu Bakar dia mempunyai seorang maula. Maula itu hamba abdi yang dimerdekakan. Ya. Nama dia Amir bin Fuhairah. Amir bin Fuhairah ni dia bawa biri-biri, ya, penggembalaan dia pergi ke Gua Sur, sehingga orang tak nampak, ya, yang dia sebenarnya melindungi Abu Bakar. Ya. Dibawa biri-biri sana, dia peras susunya, kemudian dibagi pada Abu Bakar dan Nabi SAW. Kemudian Rabiul Awal, ya, Nabi dah tentukan seorang dalil, seorang penunjuk jalan, ya, nama dia Abdullah bin Uraifin, dan dijanjikan kita jumpa nanti di Gua Sur 3 hari, ya, 3 hari yang akan datang. Jadi lepas 3 hari itu kemudian Abdullah bin Uraifin datang dan menjadi dalil penunjuk jalan untuk Nabi Muhammad SAW. Dia pernah kafir lagi. Jadi satu perkara yang unik, ya, di Mekah itu ramai antara orang kafir itu yang tak beriman kepada Nabi Muhammad, tapi masih lagi mempunyai akhlakul karimah, akhlak yang terpuji. Ya, macam ni, dia jujur. Dia tahu Nabi Muhammad dah berhijrah, dia tak beritahu orang lain. Kalau dia nak, dia boleh beritahu Abu Jahal, Abu Lahab, yang Nabi Muhammad bersembunyi di Gua Sur, tapi dia tak beritahu. Dia jujur. Kemudian Rabiul Awal pergi, ya, sampai di Kuba 8 Rabiul Awal, hari Isnin. Ya, berapa hari ni? 7 hari jalan kaki. Ya. Kalau sekarang 5 jam aja kan? Ya, Mekah Madinah tu cukup 5 jam guna bas, nama dia Safway yang sering digunakan jamaah haji dan umrah. Kemudian duduk 4 hari di Kuba, ya, Isnin, Selasa, Rabu, Khamis. Esok Jumaat baru masuk ke Madinah. Ya, kita tengok di sini sampai Kuba 8 Rabiul Awal. Ya, hari Isnin. 4 hari 8, ya. Isnin dikira 1, ya. 8, 9, 10, 11. 11 Rabiul Awal. Ya, di Kuba. Ya, lepas tu esoknya 12 Rabiul Awal masuk Madinah. Dan siapa yang ingat tarikh lahir Nabi Muhammad SAW? 12 Rabiul Awal. Ya, dia masuk Madinah 12 Rabiul Awal. Dia meninggal 12 Rabiul Awal. Ini bukan satu kebetulan. Ya. Mungkin 12 Rabiul Awal ini tak ada perkara yang istimewa, tak ada perkara yang lebih, tapi Allah, ya, dah merencanakan hari dia sama. Ya, subhanallah. Ya, lahir 12 Rabiul Awal, hijrah sampai di Madinah 12 Rabiul Awal, tinggal 12 Rabiul Awal. Ya. Okey. Kita tengok. Ya, masuk Madinah hari Jumaat 12 Rabiul Awal. Nah, ini rute perjalanan Nabi SAW. Ya. Nabi dari Mekah pergi ke Madinah. Ya, kita tengok. Ini nampak yang merah, tak? Nampak merah. Ya, ini adalah haluan biasa. Ya, orang biasa kalau pergi ke Madinah pergi lalu yang jalan yang merah, yang biasa. Tapi Nabi SAW apa yang dibuat? Ya, dia pergi ke arah Yaman. Ya, Yaman itu ada di selatan, ya. Kemudian Syam itu di utara, dan Madinah ada di utara. Jadi Nabi pergi ke Jabal Sur, yang untuk apa? Untuk menghindari pengejaran. Sebab bila orang yang mengepung rumah Nabi dia gagal, ya, mereka marah, kan? Kemudian mereka buat pengumuman sayembara, siapa yang boleh menangkap Abu Bakar dengan Nabi Muhammad SAW hidup atau mati, dia akan dapat 100 ekor unta. Ya, 100 ekor.
Banyak tuh. Ya. Kalau lembu berapa satu ekor? 3,000. Kurban hari itu? 2,100. Sampai 3,000, 4,000. 2,000 lebih. Katalah 4,000 Unta tu dalam 7,000. 7,000. Kalau 10, 70,000 kan? Kalau 100, 700,000. Ya, boleh dapat 2 rumah. Ya. Ya, jadi banyak orang berlumba-lumba nak dapatkan Nabi SAW. Ya, ini laluan hijrah Nabi. Ya, dia pergi ke Ghuasrud, kemudian pusing sini. Dia tak laluan biasa. Ya, ini yang hijau ni laluan Nabi. Tengok, ini cerdiknya Nabi. Nabi pun tak kalah cerdik dengan Abu Jahal. Mestilah kan Nabi. Tapi dia kecerdikannya digunakan untuk menolong agama Allah. Jadi mungkin antum semua pun ada yang cerdik, ada pandai kan, ada kepakaran bidang ini, bidang itu yang orang tak boleh buat. Ya. Antum ni jahil kalau tak buat untuk menolong agama Allah. Ya. Tapi kalau digunakan untuk menolong agama Allah, yang itu baru yang cerdik sebenarnya. Ya. Okey. Jadi kita tengok Ghuasrud tu macam mana ya. Ini sekarang dah ada jam dah. Di Mekah ni. Jadi dulu tak nampak pun sekarang. Sekarang dah ada jam. Ya. Jadi jam ni je dia 40 meter kan? 40. Yang besar sangat. Ya. Jadi Ghuasrud ni kecil je. Jangan bayangkan macam gua di Malaysia. Kan? Malaysia besar-besar gua kan dalam pula kan. Ya. Kalau di Papua, di Indonesia, kawasan Irian Jaya sana, Papua New Guinea sana, itu ada gua yang nak masuk tu guna parasut. Ya, sebab sangat dalam. Di dalam tu ada hutan, ada sungai. Insya-Allah. Subhanallah. Ya, orang boleh masuk situ, kemudian masuk dalam sungai itu, nanti keluar boleh tembus ke laut. Itu gua di kawasan kita, tapi di sana kecil je. Ya, kecil. Ya, jadi patutlah kalau Abu Bakar rasa risau, orang kafir boleh jumpa mereka. Sebab kecil kan. Ya. Okey. Kemudian Abu Bakar ni bila masuk gua ni, ya, dia kata Nabi tunggu dulu, biar aku dulu masuk. Ya. Dia masuk, tengok ada banyak lubang situ. Ya. Bukan kosong sana lubang tu. Dia ada kalajengking, ada ular kan. Okay. Kemudian Abu Bakar ambil kain, dia koyakkan kain tu, dia tutup lubang. Dan sampailah bila habis kain tu ada 2 lubang lagi yang tak tertutup. Ya, ini cerita dalam Rahimul Mahfuz. Ya. Bila ada 2 lubang lagi, dia tutup guna kaki. Ya, kaki dia tutup dan dipersilakan Nabi masuk. Ya, dan Nabi sebab penat, ya, tidur di pangkuan Abu Bakar. Ya, bila Nabi tidur tu, tiba-tiba ada yang menyengat, menggigit kaki Abu Bakar dari dalam lubang. Abu Bakar dia tak nak kacau Nabi, dia tahan. Sakit, dia tahan sampai menitis air mata dia. Terkena dengan Nabi SAW. Sampai Nabi terbangun. Kenapa wahai Abu Bakar? Ya? Dia kata saya tersengat. Kemudian Nabi apa? Nabi ludahi bahagian yang tersengat itu hilang rasa sakit. Subhanallah. Ya? Dan orang kafir dah sampai sini dah. Bila mereka kejar tu, ya, dalam sejarah kan, masa kita kecil dulu ada burung sini kan. Masa di sini ada spider kan? Spiderweb. Bukan Spiderman, spider. Ya? Spiderweb. Jadi orang kafir tengok tak mungkin masuk, ada orang masuk. Sebab burung ada lagi sini, sarang kalau lembab masih ada lagi. Ya, jadi ditinggalkan. Sampai Abu Bakar kata seandainya mereka tengok aja ke bawah, mesti mereka jumpa kita. Ya, tapi dengan izin Allah mereka tak tengok ke bawah. Abu Bakar dah nampak dah kaki tu, orang kafir yang kejar tu. Subhanallah. Ya, sampai bila Abu Bakar risau, kemudian Nabi mengatakan, jangan risau Abu Bakar.
ya, la tahzan innallaha ma'ana. Nah, inilah wahyu ini turun di sini. Jangan kau risau, sesungguhnya Allah bersama kami. Jadi ikhwati wa akhwati fillah, dalam keadaan apapun, ya, bila antum merasa terancam, ya, keselamatan antum, kalau antum semua membela agama Allah, jangan risau. La tahzan innallaha ma'ana. Ya. Ingat cerita kalau di Mesir itu saya pernah baca tu, ada seorang ikhwah yang dipenjara, ya, seorang perempuan kalau tak salah, Zainab Al-Ghazali, ada bukunya. Orang hantar anjing, ya, anjing dah dibuat lapar dah, ya, datang, tunduk anjing. Subhanallah. Ya. Lepas tu dia tadi beri makan Zainab ni, ya, berhari-hari. Kemudian dia tidur, dalam tidur dia mimpi makan, makanan sedap, bangun dah kenyang. Subhanallah. Ya. Jadi macam ni pun, bila kita membela agama Allah dalam kondisi apapun yang genting sekalipun, ya, la tahzan innallaha ma'ana. Ya. Tinggi ni, ya. Nah, ni dari beberapa sudut, ya. Ni orang naik jauh ni, ya. Saya pernah pergi memang jauh. Patutlah dalam tak pergi jauh kan. Tak sampai nak pergi, ya. Sejam suku, panas pula, ya. Jadi inilah perjuangan Nabi SAW. Kemudian bukan sahaja perjuangan Nabi Muhammad SAW dan Abu Bakar, anak Abu Bakar, Asma binti Abu Bakar pun ikut berjuang. Masa tu dia hamil besar. Bayangkan orang hamil besar dan melahirkan, dia jalan sini. Subhanallah. Ya, perjuangan Asma. Ya. Kemudian bila Nabi Muhammad SAW dan bertolak, Asma koyakkan dia punya kain pengikat perut dia tu, ya, untuk ikut makanan. Ya. Ikatkan makanan tu di unta Nabi SAW. Dikoyakkan satu bahagian untuk ikat makanan, satu untuk ikat perut dia semula. Itulah dia digelar dengan Zatun Nitaqain, ya, seorang perempuan yang mempunyai dua selendang. Ya. Okay. Yang berikutnya, memandangkan hijrah yang begitu pentingnya, ya, maka Umar bin Khattab menjadikan momentum hijrah sebagai awal mula pentakliman. Ya. Jadi dulu bulan Qamariyah dah digunakan oleh orang jahiliyah. Muharram, Safar itu mereka dah gunakan. Tapi masalahnya tahun berapa mereka tak tahu. Ya, mereka tak gunakan tahun 1, tahun 2, tahun 3, tak. Ya, mereka gunakan peristiwa. Ya, macam lahir Nabi Muhammad SAW tahun apa? Tahun Gajah. Ya, sebab ada pasukan Gajah menyerang Kaabah. Ya. Kemudian bila Nabi Muhammad SAW ditinggal oleh isteri dia, oleh bapa saudara dia, kan, disebutlah dengan Amul Huzni. Kan? Kemudian bila para sahabat diizinkan untuk berhijrah, disebut dengan Amul Izni, ya, tahun keizinan. Ya, jadi mereka menggunakan satu peristiwa besar. Ya, sehinggalah di zaman Umar itu pada lebih kurang dia tahun 17 Hijrah dia membincangkan masalah ini. Dan 17 tahun dah tak ada tahun. Jadi kalau nak cari tahun 1 Hijrah itu tak jumpa secara rasminya. Ya, sebab bermula pada 17 tahun ke-17 daripada Hijrah. Ya. Lebih kurang 5 tahun selepas Umar memerintah, ya, Umar menghadapi masalah seperti ini. Ya. Jadi ada seorang yang berhutang, ya. Kemudian dia datang pada Umar, dia tunjuk tulisan, ya. Kalau sekarang macam ceklah, ya. Dulu mungkin kulit, sekarang kecil je kan. Dulu mungkin besar kulit kan. Nasi pula berhutang bulan Syaban, dia kena bayar bulan Syaban. Datang kepada Umar, kan. Umar pun pening juga. Ini bulan Syaban yang mana satu ni? Ya, tahun lepas ke, tahun sekarang ke, tahun yang akan datang. Ya. So dari situ dia berfikir kena ada penentuan tahun.
tahun 1, tahun 2, tahun 3 dan seterusnya. Ya. Kemudian juga Abu Musa al-Asy'ari, dia gubernur di Kufah, ya. Dia menyampaikan kepada Khalifah Umar, dia meminta agar dalam surat-suratnya dibubuhkan tarikh, ya, bila surat tersebut ditulis, ya, untuk arsip, ya. Jadi amat penting tarikh ini. Maka dari situ Umar kemudian bermusyawarah, ya, bermusyawarah dengan sahabat dia. Sahabat-sahabat pun ada yang buat cadangan. Dia kata, okeylah, kita buat permulaan tarikh kita adalah dari kelahiran Nabi. Ya. Ada yang kata dari meninggalnya Nabi. Ya, tapi semua itu ditolak. Ya, tak diterima. Ya, ada yang kata, okey, kita mula dari Nabi diangkat jadi Rasul. Itu pun tak diterima. Ya, sampailah ada cadangan dari Ali bin Abi Thalib, ya, yang diterima oleh Umar dan Umar, Utsman dengan Ali kalau tidak salah, yang menerima cadangan, sehingga sahabat semua menerima. Ya. Permulaan tarikh ataupun takwim untuk umat Islam adalah daripada hijrah. Sebab apa? Sebab hijrah tu, ya, hijrah tu adalah satu peristiwa besar yang membezakan antara kekufuran dengan keimanan. Ya. Ya, hanya diterimalah hijrah itu sebagai tahun permulaan tahun Islam. Kemudian kenapa hijrah itu begitu pentingnya? Begitu orang sering menyebut-nyebut hijrah, sampai Umar pun menganggap itu satu peristiwa penting. Kita tengok, tadi kita dah tahu macam mana Nabi hijrah. Ya, penuh dengan perjuangan. Perjuangan untuk apa? Untuk menegakkan kebenaran al-Islam itu. Bila Abu Bakar risau dengan Nabi Musa SAW, sebenarnya dia bukan semata-mata risau dengan nabinya, tapi dengan risalahnya. Kalau Nabi itu orang biasa, tak risau sangat. Tapi sebab Nabi itu adalah pembawa risalah Islamiyah, ya, kalau meninggal habis juga risalah itu, itulah yang risau Abu Bakar. Ya. Nah, kita tengok perjuangan sahabat dalam berhijrah, ya. Kisah hijrah para sahabat. Dalam sirah disebutkan beberapa contoh perjuangan sahabat. Contohnya adalah keluarga Abu Salamah. Abu Salamah ini adalah antara orang pertama yang berhijrah. Sebelum Nabi hijrah, dia dah hijrah. Ya. Dia ajak anak dia, nama Salamah, kemudian istri dia, Ummu Salamah. Ya. Tapi bila dia nak pergi tu, orang-orang dari kuat dia, dari Bani Makhzum, dua-dua ni dari Bani Makhzum yang kuat, terhormat. Orang dari pihak Ummu Salamah menghalang dia hijrah. Ya. Jadi ada Abu Salamah, laki ke perempuan apa ni? Laki. Ummu Salamah, perempuan. Okey, dari pihak perempuan, dia kata, awak nak pergi mana? Dia tanya Abu Salamah. Ya, suka hati je awak ni nak bawa perempuan dari kabilah kami untuk pergi ke Madinah. Kami tak benarkan. Okey, so tak diizinkan. Dia ambillah Ummu Salamah oleh keluarga besar dia, ya, dengan anaknya, Ummu Salamah. Ya, tapi Abu Salamah terus hijrah. Ya, okey. Siapa yang dah jadi isteri di sini? Yang dah ada anak? Apa rasanya kalau ditinggalkan oleh suami? Dan tak pasti lagi bila dia akan balik. Dan tak pasti kita akan jumpa dia bila. Sedih kan? Ya, itu kesedihan pertama Ummu Salamah bila dia nak hijrah. Ya, dia dah fikir hijrah sebelum ni, hijrah sama-sama dengan suami dia. Ya, dia dah fikir mungkin di Madinah akan dapat keselamatan, ketenangan, tapi tiba-tiba dia dihalang. Ya, dah sedih ya, kehilangan suami. Ya. Okey, kemudian lepas tu Abu Salamah hijrah bersendirian. Tiba-tiba lepas Abu Salamah pergi, datang keluarga dari pihak Abu Salamah. Dia jumpa dengan Abu Salamah. Ya, ini anak kepada Abu Salamah. Ya, kami lebih berhak. Ya,
sampai berebut. Ya, pihak keluarga Ummu Salamah, keluarga besar dia, ya, dengan keluarga besar Abu Salamah, berebut anak dia. Sampai dilepaskan, kemudian dibawa pergi. Ya, ada dua kesedihan, hilang suami, hilang anak. Ya, yang lebih sedih lagi tak boleh pergi hijrah. Ya, jadi bila dia kehilangan suami dan anak dia kemudian merasa kesendirian dan sedih selama 1 tahun. Dalam sirah itu disebutkan yang dia hampir tiap hari menangis. Dia tak pasti bila boleh jumpa anak dia, jumpa suami dia. Sampai ada orang yang rasa kesian dengan dia. Seseorang dari bapa saudaranya rasa kesian, kemudian meminta anak dia untuk dipulangkan balik pada Ummu Salamah. Maka dipulangkan baliklah anak dia. Kemudian dia berhijrah. Bila dia berhijrah tu dia seorang diri je, naik unta. Dia tak ada penolong. Tapi dia dah berazam nak berhijrah. Dia pergi berhijrah. Bila sampai di Tanaim, Tanaim ni kalau sekarang orang nak buat umrah yang kedua, ketiga pergi ke Tanaim sebab dia tanah halal. Keluar daripada tanah haram. Jarak dia dah lebih kurang 5 km. Bila di Tanaim ni dia jumpa dengan Utsman bin Talha. Bila Utsman bin Talha tengok ini perempuan ni bawa anak pula, nak pergi ke mana? Tak ada yang tolong dia. So dia tawarkanlah, dia tanya nak pergi ke mana, nak pergi jumpa suami di Madinah. Tak ada kawan. Okey, kalau itu saya kawankan. Tapi dengan cara yang sangat terhormat, menjaga kehormatan. Bila disebutkan oleh Ummu Salamah, diceritakan yang Utsman bin Talha ni, bila Ummu Salamah nak turun dari unta dia, unta tu diturunkan dan Utsman bin Talha menjauh sampai dia turun. Jadi dia menjaga ikhtilat ni. Sebab dia bukan, kalau bahasa kita bukan mahram kan. Dulu pun dia dah jaga dah, menjaga itu. Ini uniknya orang kafir di Makkah. Tadi belum minorikin, jadi penunjuk jalan Nabi. Ini pula Utsman bin Talha. Dia kafir tapi menolong orang pergi hijrah. Dia jalan kaki. Dia bawa unta tu sampai ke Madinah, sampai Kuba. Dia beritahu Abu Salamah ada di sini. Sila awak jumpa dengan suami awak. Tu dia balik. Jalan kaki, tak minta apa pun. Utsman bin Talha. Dan alhamdulillah dia pun masuk Islam selepas itu. Ini salah satu contoh perjalanan hijrah sahabat. Dan contoh lainnya adalah Suhaib bin Sinan Ar-Rumi. Jadi Suhaib ni, tengok dari nama dia, Suhaib bin Sinan Ar-Rumi, dalam mana? Rom, Kalau Suhaib bin Sinan Al-Johori, Johor, Al-Kelantani, itu Kelantan tu. Tapi dia Ar-Rumi dari Rom. Kalau sekarang kita boleh tengok macam mana hebatnya tentera Rom kan, orang gambarkan dalam filem, baju besi apa semua kan, pedang dia besar-besar kan. Suhaib ni kepandaian dia apa? Dia buat pedang. Datang ke Madinah, dia buat pedang di sana, dia jual. Buat pedang sampai dia jadi orang yang sangat kaya raya. Dia datang tak ada harta, dan dia miskin, tapi dia ada kekayaan yang ada dalam diri dia, skill dia, iaitu membuat pedang. Bila dah kaya ni, dia cadang pergi hijrah. Dia sebab datang dari Rom, dia tak ada keluarga di sana. Di Mekah tak ada keluarga. Kalau macam Nabi ada Bani Hashim. Ummu Salamah ada Bani Makhzum yang melindungi dia. Kalau dia tak ada seorang diri. Jadi dia bercadang pergi hijrah tu, pembesar Quraisy menghalang dia berhijrah. Apa mereka kata? Atai tanah swallokan akhirat. Awak ni datang dalam keadaan papel ke dana.
Fakasura ma'aluka indana. Lepas tu harta awal ni jadi banyak di sini. Ya. Wa balagta ladzi balagta, dan sekarang kau telah mencapai kesuksesan yang kau capai sekarang. Ya. Semua turidu an takhruj bi malika wa nafsik. Lepas awal nak pergi keluar dari Mekah ni, nak bawa harta itu, ya. Mana boleh? Mereka katakan, ya wallahi la yakunu dzalik. Demi Allah tak boleh. Ya. Ya, jadi dihalang oleh orang kafir Quraisy. Ya. Kemudian saya bertanya, seandainya aku tinggalkan seluruh harta, adakah aku diizinkan untuk hijrah kembali? Oh, terus apa keluar rela lah tu kan? Kafir Quraisy tu banyak harta tu. Ya. Akhirnya dia serahkan harta tu dan dia hijrah. Ya. Tak bawa duit. Ya. Tapi dia bawa skill dia. Ya, dia boleh buat benda yang sama di Madinah kan. Ya. Jadi dia hijrah, dia serahkan seluruh harta dia. Sampai Rasulullah SAW menguji dia, Rabbi hal bayu Aba Yahya. Beruntunglah perdagangan engkau ni wahai Aba Yahya. Ya. Dipanggilan dia Abu Yahya. Kemudian Rasulullah SAW membacakan firman Allah, wa minan nasi man yashri nafsahu ibtigha'a mardatillah wallahu ghafurun bil 'ibad. Di antara manusia itu ada orang yang menjual dirinya, ya, untuk mencari ridha Allah. Wallahu ghafurun bil 'ibad, dan Allah Maha penyayang terhadap hamba-hamba. Jadi sebenarnya apa guna harta kita ni, guna diri kita ni kalau kita tak jual dengan Allah? Yang tak ada gunanya. Bila mati dah tinggalkan dah. Ya? Ada 3 perkara kan kata Nabi yang menghantar kita ke kubur kita. Ya, harta kita, keluarga kita, ya, amal kita. Yang 2 ni balik semua dah. Yang 1 ikut dengan kita. Ya, harta dengan keluarga takkanlah keluarga ikut masa dalam kubur kan? Ya, meskipun dia kata aku cinta setengah mati, dia tak akan ikut. Ya. Tapi yang ikut yang kita adalah apa? Amal soleh. Ya. Jadi macam Suhaib ni dia jual diri dia untuk Allah. Ya. Bukan senang nak pergi hijrah kita bawa duit tu. Ya. Saya pergi desa alam, pergi apa pun kata bawa duit jalan kaki susah tu. Ya. Ya. Naik kereta pun kalau jam apa hujan tu kan masalah juga. Ya, manja memang orang sekarang. Ya. Suhaib dia jalan kaki Mekah Madinah. Ya, bukan ampang salam. Ya, Mekah Madinah 500 km. Jalan kaki tak bawa duit. Bayangkan. Itu yang namanya menjual diri dia. Dia boleh mati tengah jalan. Ya, tapi sebab dia ingin mendapatkan ridha Allah dia pergi. Ya. Nah, kemudian yang lainnya Umar bin Khattab. Ini orang yang berani. Ya, Nabi kata kalau Umar lalu dari satu lorong, ya, syaitan lalu lorong situ, syaitan akan lari cari lorong lain. Ya, kalau kita macam mana? Kita lalu lorong sini, syaitan lalu lorong sana, dia kan lalu lorong sini nak jumpa kita. Kalau Umar lari syaitan tu. Ya, dia pun dia tak berhijrah. Kalau Muslim yang lain dia nyorok-nyorok hijrahnya. Sebelum hijrah dia berhenti di Masjidil Haram. Ya. Dia angkat pedang dia, ya, kanan pedang, kiri dalam panah. Dia kata, ini dalam bahasa Arabnya, ya ma'syar Quraisy, wahai kaum Quraisy, man arada an tusqilahu ummuhu aw yuyatta waladuhu aw turahmahu zawjatuhu falyaqini wa huwa hadal wadi. Sesiapa yang nak mak dia kehilangan anak dia, siapa yang nak mak dia kehilangan anak dia, siapa yang nak anak dia jadi janda, ataupun siapa yang nak isteri dia jadi janda, ya, sila jemput saya di belakang wadi. Dan dia tantang, kan? Dia cabar orang tu. Kalau berani, jom kita jumpa di balik wadi. Agaknya ada tak orang kafir yang berani halang dia? Tak ada. Ya? So Umar pergi terang-terangan, ya? Kemudian ada 20 orang ikut belakang dia. Ya? Yang 20 orang ini dia tak berani kan? Dia ada Umar berani dia ikut belakang dia.
Macam di sini lah kalau ada ambulans tu kan, motor belakang. Itulah sama lah macam saya. Okey, termasuk yang ikut ni saudara seibu daripada Abu Jahal, nama dia Ayyash bin Abi Rabi'ah. Jadi Abu Jahal ni dia ada saudara, satu ibu, nama dia Ayyash bin Abi Rabi'ah. Kalau Abu Jahal, dia nama dia Abdul Hakam bin Hisham, bapa dia Hisham. Kalau ni Ayyash ni, bapa dia Abi Rabi'ah, lain bapa. Mak dia sama satu ibu, satu mak. Okey, ada satu pertanyaan. Mengapa Rasulullah SAW tidak melakukan seperti Umar? Bukankah Rasul adalah Nabi? Kenapa agaknya? Kan boleh juga terang-terangan kan, aku nak hijrah, Allah akan jaga aku. Ini jawabannya adalah Rasulullah SAW dalam syariat, dia pembuat syariat. Bila Rasul buat terang-terangan, mestilah umatnya nanti kena buat terang-terangan, menyusahkan. Jadi Rasul membuat dengan cara yang paling selamat, yang untuk umat. Dan yang kedua, tujuan utama adalah hijrah, bukan cara ini. Yang penting hijrah, bukan cara nak menyorok, nak tujuh-tujuh, sama je. Yang penting adalah hijrah. Kemudian juga kenapa Umar melakukan itu? Dalam Quran mempertakutkan musuh amat digalakkan. Wa'iddu lahum mastata'tum. Persiapan untuk mereka ambil kuat pada kekuatan, ambil ribatul khair dan seterusnya. Bahkan dalam perang itu, benda-benda yang diharamkan itu boleh. Ada beberapa benda yang diharamkan dibolehkan dalam perang. Contohnya apa? Memakai sutra. Lelaki diharamkan memakai sutra. Dibolehkan hanya 3 jari saja. Untuk aksesoris. Tapi dalam perang dia boleh pakai sutra. Sebab apa? Sebab sutra ini menunjukkan kesejahteraan. Maknanya dia macam tak takut nak perang. Kemudian laki-laki dilarang untuk menghitamkan rambut yang banding. Tapi dalam perang boleh. Untuk apa? Untuk menakutkan musuh. Bila musuh tengok, oh, hitam semua rambutnya. Ingat masih muda. Mereka dah dekat je, dah atur-atur. Jadi mempertakutkan musuh itu amat digalakkan dalam agama Islam. Itu kemudian Ayyash bin Abi Rabi'ah. Nah, Ayyash ni adalah saudara kepada siapa tadi? Abu Jahal. Nah, dia adalah orang yang sangat baik terhadap ibunya. Birrul walidain dia sangat baik. Dia saudara seibu pada Abu Jahal, Abdul Hakam bin Hisham. Kemudian bila Abu Jahal tahu yang Ayyash ni pergi berhijrah, Abu Jahal ajak adik dia, nama dia Al-Harith bin Hisham. Jom kita pergi ke Madinah. Kita ambil balik saudara kita, yang degil, saudara yang degil. Apa dia kata? Ini ada ayat Quran yang menggambarkan peristiwa ini. Jadi Abu Jahal dengan Al-Harith bin Hisham ni agak-agak selesa tak pergi ke Madinah. Jauh juga kan, susah juga, panas, penat, tapi mereka buat juga. Macam musuh-musuh Islam, mereka keluarkan harta, berfikir, mereka korbankan nyawa. Ada juga mereka buat kan. Tapi kata Allah membezanya, in takunu ta'lamun fa innahum ya'lamun kama ta'lamun. Kalau kamu semua wahai kaum muslimin merasa sakit dalam perjuangan, merasakan penderitaan dalam perjuangan, ketahuilah kata Allah fa innahum ya'lamun kama ta'lamun. Mereka pun rasa sakit juga sebagaimana kalian rasa sakit. Sama sebenarnya, tapi apa? Wa tarjuna minallahi ma la yarjun. Kamu semua mengharapkan dari Allah apa yang mereka tak harapkan. Yang bos-bos tu bukan tak keluar duit tu. Dalam Afghanistan. Bila pergi Iraq pula dia dibaling kasut kan? Sakit juga dia kalau kena tu.
Ya, tapi adakah dia mengharapkan sesuatu dari Allah? Tak, dia tak akan dapat sesuatu dari Allah. Ya. Nah, ini Abu Jahal pun macam itu juga. Nah, kemudian sampai di Kubah, Abu Jahal berjumpa dengan Ayyash. Dia pujuk Ayyash kembali ke Mekah. Dia mengantri ke pasar itu. Sebab Ayyash ni baik-baik dengan mak dia kan. Nah, dia kata, mak kau ni dia dah bernazar sebab awak pergi Madinah, ya, mak bernazar tak akan sikat rambut sampai jumpa awak. Dan dia pun tak akan berteduh sampai awak balik ke Mekah. Ya, terpengaruh, kan? Mulai terpengaruh Ayyash ni. Ya, tapi Umar menghalang dia. Umar kata apa? Jangan percaya. Ya, kalau mak kau tu dah banyak kutu di rambut dia, mesti dia sikat rambut. Umar kata macam tu. Ya, betul. Ya, kalau dia dah rasa panas, mesti dia berteduh. Ya, jangan percaya. Memang tipu kan Abu Jahal. Ya, rupanya pandai juga menipu dia. Ya. Kemudian dia berkeras. Kemudian Umar kata, okey, kalau macam tu, ya, ni ambil saya punya unta. Untuk saya punya unta ni canggih. Ya. Ya. Dia boleh lari cepat, dan dia juga senang nak kendalikan. Ya. Kalau kereta sekarang ni apa kereta yang senang nak kendalikan? Ya. Jadi bila ada kereta depan dia dah bunyi dah. Dia break sendiri kan. Ya. Rupanya Ayyash ni ditipu. Jadi Umar kata, awak gunalah unta ni, jangan turun. Sekali-kali jangan turun. Ya, tapi rupanya di perjalanan dia tertipu. Dan Abu Jahal kata, Ayyash, jom sama-sama naik unta saya. Ya, bila Ayyash turun, terus dia ditangkap diikat bawa masuk Mekah. Ya, bila sampai Mekah, Abu Jahal kata, wahai penduduk Mekah, lakukanlah terhadap orang-orang bodoh di antara kalian, ya, sebagaimana yang kami lakukan terhadap orang bodoh di antara kami. Dia Abu Jahal kata, Ayyash ni bodoh. Ya, diikat bawa masuk. Ya, padahal bapak kebodohan tu Abu Jahal. Ya. Ini antara cerita hijrah. Ya. Nah, sekarang pengertian hijrah itu sendiri apa? Lagi 6 minit, sempat baca kajian kita. Ya. Okey, saya simpulkan aja dari apa pengertian hijrah ini. Jadi mengikut bahasa, hijrah ini ada dua makna. Ya. Diddul wasal, lawan daripada menyambung, yang maknanya memisahkan. Ya. Itu yang pertama. Kemudian yang keduanya adalah syaddu syai'in wa rabatuhu. Syaddu syai'in wa rabatuhu, dia mengikat sesuatu, yang mengeratkan sesuatu dan mengikatnya. Ya. Kemudian hijrah ini boleh dilakukan dengan bil qalb wal lisan wal badan. Ya. Dengan hati, dengan lisan, dengan perkataan dan badan. Contohnya dengan badan apa? Wahjuruhunna fil madaja. Dalam Quran disebutkan, wahai para suami, kalau istri-istri kalian, istri-istri kamu derhaka, ya, pisahlah dari katil dia. Ya. Itu hajar, pemisahan, pengasingan secara badani. Ya. Ada juga al-hajru bil lisan, mengasingkan dengan lisan. Ya. Contohnya adalah Aisyah ni. Nabi kata, wahai Aisyah, aku tahu bila awak marah, bila awak suka dengan saya. Ya. Kata Nabi, wa idza kunta ghadabtini, ya, mungkin begitu ya. Kunti la wa rabbi Ibrahim. Oke, di sini. Amma idza kunti anni radiyah fa innaka taqulin. Kalau engkau suka dengan aku, tengah suka dengan aku, engkau akan berkata, la wa rabbi Muhammad, demi Tuhan Muhammad. Ya. Tapi kalau tengah marah, engkau akan kata, ya, la wa rabbi Ibrahim, demi Tuhan Ibrahim.
Dia tak sebut Tuhan Muhammad. Ya, Tuhan Ibrahim. Nah, ini Hajar meninggalkan dengan lisan. Kemudian apa kata Aisyah? Betul wahai Rasulullah, ya. Sesungguhnya aku meninggalkan engkau, ya. Aku tidak meninggalkan engkau kecuali namamu. Ya, jadi secara fisikalnya mesra. Ya, meskipun marah mesra. Ya, dia akrab. Ya, tapi dia tak sebut namanya. Ini hijrah dari segi lisan. Kemudian dari segi qaul, ya. Minan nas man la yadhkurullah illa muhajiran. Ya, antara manusia ada orang yang cara berzikir dia itu adalah cara berzikir dengan muhajiran, meninggalkan. Ya, maksudnya apa? Meninggalkan keikhlasan dalam zikir, ya. Seolah-olah hati dia berpisah, meninggalkan lisan dia. Hati lisan berzikir tapi hati tak berzikir. Ya. Biasa kalau Jumaat tuh, hari Jumaat orang dah keluar masjid kan, imam berdoa kan, dia pergi amin ke kanan ini kan. Nah itu lisan ataupun telinga dengarkan doa, tapi hati dia tak berdoa. Ini yang disebutkan muhajirah. Ya. Dari segi hati itu dia hijrah, menjauhkan dari doa itu. Ya. Okay. Secara syara'nya, ya, saya simpulkan dia. Al-Hafidz Ibnu Hajar mengatakan al-hijrah fi syara' tarku ma nahallahu anhu. Meninggalkan apa yang Allah tegah, Allah larang. Ya. Kemudian dalam satu hadis disebutkan al-muhajir man hajar ma nahallahu anhu. Rasulullah kata macam ini. Jadi kita pun, ya, tak semestinya kita hijrah pindah dari Allah pergi ke tempat lain, tapi meninggalkan perkara yang buruk, ya, dan mengerjakan perkara yang baik itu hijrah. Ya. Baik, kita teruskan. Nah, dimensi hijrah dalam kehidupan kita. Ya. Macam mana kita nak aplikasikan hijrah ini dalam kehidupan kita? Ada beberapa dimensi. Ya. Dimensi ilmiah, keilmuan. Kalau kita sebelum ini jahil, ya, tak tahu mengenai satu ilmu, maka hijrah kita adalah hijrah dari kejahilan itu menuju ke ilmu. Ya, ilmu ini kata para ulama amat banyak. Kita susah nak kuasai semua ilmu. Ya, oleh sebab itu, ya, ulama membahagi ilmu jadi fardu ain dan fardu kifayah. Ada ilmu yang mesti kita tahu. Ilmu tentang salat, tentang zakat, puasa itu mesti kita tahu. Tentang haji sebab apa? Sebab kita yang kena melaksanakan. Ya, tapi ilmu lain, ilmu architecture, ilmu farmasi, ilmu politik, ilmu yang lain-lain itu fardu kifayah. Ya. Jadi yang ain, fardu ain itu kita kena kuasai. Yang lain-lain itu cukup satu atau dua orang di antara kaum muslimin. Ya, tapi ingat, kita pun juga ada dimensi sakofiyah yang kita kena kuasai, wawasan. Jadi ilmu fardu kifayah itu kita mestilah tahu juga sedikit sebanyak. Ya, kalau orang tanya pasal bola, tahu lah. Ya, Indonesia dan Malaysia siapa menang? Tahu lah kan? Ya, itu wawasan sedikit. Ya, kalau yang ini dia spesial, mendalam. Kalau ini meluas tapi tak mendalam. Ya. Oke, kemudian dimensi sihiyah, kesehatan. Ya, kita mesti hijrah nih. Sekarang ini hujan sikit dah, ada batu-batu, ya. Pergi belajar ilmu, ya. Ada angin sikit, dah balik lagi tutup pintu. Masuk dalam bilik kan, tak jadi mengaji, tak jadi belajar kan. Contoh macam itu, ya. Itu maknanya kesehatan dia tak baik. Dan kena perkuat. Ya, macam Umar bin Khattab, Khalid bin Walid. Ya, Khalid bin Walid dia tu je makan racun depan musuh dia. Ya, tak mati. Ya. Dan dimensi malian, ekonomi, harta kita. Kita kena fikir kita dapat dari mana harta kita ni. Ya, barangkali ada harta yang haram. Ya, kalau yang dah ada anak dia degil, fikirlah dari mana harta yang dia bagi untuk anak dia. Boleh jadi anak degil karena dengan nasihat itu dari harta yang dia bagi dengan dia. Ya, harta haram. Ya, mana batalah nasukti fatal kaulahi. Kata Nabi, siapa yang daging dia tumbuh dari barang haram, maka hartalah. Ya, kena kita fikir ni.
Kita kena hijrah dari maliyah kita yang haram. Cara berekonomi kita yang masih riba, ya. Kemudian dimensi mihaniyah, profesionalisme, ya. Kita kena tengok balik setahun lepas. Kita ni dah profesional tak dalam kerja kita, dalam pemakaran kita, ya. Kemudian dimensi yang lainnya, usahariah, keluarga, ya, yang dah berkeluarga, macam mana memperlakukan pasangan kita, ya. Adakah kita dah pertikahkan ilmu kita untuk mendidik keluarga dengan baik, ya. Dan dimensi ijtimaiyah, sosial, ya. Kita tengok masyarakat kita buruk perilaku dia, ya. Adakah kita berperan untuk memperbaikinya, ya. Kita masa 5 minit, ya. Boleh? Okey. Dimensi imaniyah, keimanan. Ini penting ni. Macam mana hubungan kita selama ini dengan Allah? Qiyamul lail kita macam mana? Tilawah Quran kita macam mana? Solat kita, ya, solat sunat kita, solat sunat kita. Kalau tahun lepas kita jarang melakukan solat, ada yang jarang melakukan solat, ya. Rasanya tak ada, ya. Yang jarang melakukan solat sunat tahun lepas. Maka tahun ini kita kena hijrah dari keadaan di tahun lepas itu, ya. Kemudian dimensi tarbawiyah, ya. Adakah kita betul-betul dah mendidik diri kita, ya, dari segi akliyah kita, dari segi ruhiyah kita, ya, dari segi fikriyah kita, ya. Adakah kita dah didik dengan baik pada tahun lepas? Kalau belum, kita kena hijrah, ya, menuju ke yang lebih baik lagi. Kemudian dimensi dakwah. Bila kita rasa dah soleh diri kita ni tak cukup, ya. Kalau kita tanya siapa yang paling soleh, tentulah Nabi. Mestilah Nabi yang paling soleh. Tapi Nabi hijrah juga untuk apa? Untuk menyebarkan Islam, untuk mengajarkan ke orang lain. Jadi soleh sendiri tak cukup, ya. Dah soleh tak jaga, cukuplah tak payah bagi tahu yang lain. Tak cukup. Jadi dimensi dakwah kita kena perhatikan, ya. Kalau kita tak ada perhatian langsung dengan dakwah ni, ya, di tahun lepas, maka tahun yang akan datang kita kena hijrah dari keadaan di tahun lepas itu, ya. Kecabaran, ya, dalam berhijrah. Kita tengok tadi kan, macam saudara Abu Jahal tu, dia ada cabaran dia. Pertama, takut kekurangan harta bila hijrah, ya. Orang yang biasa rasuah, ya, bila nak tinggalkan rasuah, dia takut kehilangan harta, ya. Dia nak guna cara yang bersih, dia takut, ya. Itu cabarannya. Kemudian takut kehilangan kawan, ya. Biasa pergi sisi sama-sama, ya, pergi tengok Eva sama-sama, pergi tengok wayang sama-sama. Bila hijrah, begitu semua kena tinggalkan. Nanti ramai kawan yang meninggalkan kita. Itu sebenarnya jadi cabaran untuk kita, ya. Takut kehilangan kawan. Kemudian pujuk rayu orang lain, ya, macam tadi Abu Jahal dia pujuk saudara dia, ya, tak payahlah pergi hijrah, dah baliklah, ya. Kita pun nak berhijrah dari keadaan yang buruk menjadi baik, yang biasa di jalan pacak, ya, guna motor tu, ya. Dia pujuk, bila nak jatuh, kawan dia pujuk, janganlah biarlah kita berlumba gitu, ya. Itu cabaran dalam berhijrah. Kemudian komen masyarakat. Kalau kita nak jadi baik ni, masyarakat komen yang macam-macam, ya. Saya pernah dengar dalam satu bahas tu, perempuan ni, dua orang perempuan dia bincang-bincang. Ada kawan dia pakai tudung, ya. Dia kata, kawan kita tu dah pakai tudung. Oh, dia kata, jatuhlah pasaran dia, ya. Maknanya dia tak laku lagi, ya, tak akan laku di mata lelaki, ya. Sebab dia pakai tudung, ya. Padahal, ya, dia akan naik harga dia di kalangan orang soleh, kan. Memanglah turun harga dia di kalangan orang jahat, ya. Jadi komen masyarakat macam, ya. Jiran saya, dia pakai baju lampu tu. Kawan dia yang lain kata, kawan ni nak
sebab awak ni mengandung, kata belum kahwin dan mengandung, jadi pakai sampai dituduh macam tu. Dan ini cabaran. Ya. Tak lama kemudian yang tuduh tu mengandung sebelum kahwin. Itu nih cerita jenazahnya sampai sekarang. Ya. Kemudian kelemahan diri sendiri. Ini sudah jadi cabaran juga. Ya. Tak tinggalkan. Ya. Kalau tak tinggalkan, saya masuk surga lagi pergi rope tu. Ya. Kalau nak tinggalkan, masuk surga lagi tengok wayang. Ya. Nah, itu kelemahan diri. Ya. Dan ketakutan akan masa hadapan. Ya, macam yang hijrah ke Madinah ni, apa nak jadi di Madinah? Ya. Boleh dapat makan kita, ya, boleh sampai ke Madinah kita. Dan kita pun hijrah dari keadaan yang buruk ke keadaan yang baik, ya. Itu akan ada rasa ketakutan. Ya. Kalau tak rasuah, adakah saya akan jadi kaya? Ya. Karena ada kekhawatiran, ketakutan macam itu. Ya. Kemudian niat yang tidak bersih. Jadi jangan kata yang hijrah itu semua untuk Allah. Ya. Dalam hadis terkenal itu kan, "Faman kana hijratuhu ila Allahi wa rasulihi, fa hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Faman kana hijratuhu di dunya yusibuha aw imra'atin yankihuha, fa hijratuhu ila ma hajara ilaihi." Ada orang yang hijrah itu nak cari duit. Ada yang hijrah itu nak dapatkan perempuan, nak berkahwin. Ya. Jadi niat yang tak betul ni, itu yang akan menghalang kita kepada hijrah yang sebenar dan seterusnya. Oke, jadi sebagai renungan ya terakhir, hijrah adalah pergerakan dari satu keadaan pada keadaan yang lain, yang lebih baik. Ya, bergerak menandakan bahwa sesuatu itu hidup. Ya, tiada gerak, tiada kehidupan. Air yang tak bergerak akan busuk. Ini kata Imam Syafi'i. Kemudian ini saya kutip dari tulisan Sarwan. Ya, dalam diam tersimpan segala macam keburukan. Ya. Kendaraan yang disimpan berbulan-bulan akan mudah berkarat dan rosak. Jasad yang didudukan secara terus-menerus akan mengidap banyak penyakit. Betul tak? Kalau diam di rumah dan banyak penyakit. Itulah rahasia mengapa perlu ada pergerakan. Ya. Ini boleh tengok dalam tulisan Sarwan. Tajudnya sama. Ya. Hijrah simbol perubahan. Oke, yang last sekali. Nah, mari kita jadikan sempurna hijrah ini sebagai momentum untuk berubah menuju keadaan yang berbeda. Ya.